Malaysia mempunyai kadar kes kanser payudara yang tinggi. Satu daripada 19 wanita berisiko menghidapi kanser payudara, dan ia merupakan kanser yang paling kerap dihidapi oleh wanita di Malaysia, tanpa mengira bangsa. Kini, terdapat pelbagai rawatan baru untuk kanser payudara yang dapat meningkatkan peluang penyembuhan dan kadar survival buat para pesakit. Statistik global menunjukkan bahawa 90 daripada 100 wanita kekal sihat selepas 5 tahun disahkan menghidap kanser payudara. Di Malaysia pula, kadar survival sepanjang 5 tahun ialah 66.8% pada tahun 2018. Pernahkah anda mendengar mengenai fenomena kesan Angelina Jolie? Pada tahun 2014, pelakon terkenal Angelina Jolie telah menggemparkan dunia apabila beliau telah menjalani pembedahan membuang kedua-dua belah payudaranya yang normal atau dikenali sebagai pembedahan mastektomi setelah perubahan gen BRCA1 dikesan dalam keputusan ujian genetiknya. Beliau melakukan ujian genetik tersebut setelah ibunya disahkan menghidap kanser payudara. Jadi apakah gen BRCA? Gen BRCA lebih dikenali sebagai gen kanser payudara. Terdapat dua jenis iaitu BRCA1 dan BRCA2. Jika perubahan gen BRCA dikesan dalam ujian genetik anda, adakah kemungkinan anda untuk menghidap kanser payudara lebih tinggi berbanding dengan mereka yang tiada perubahan gen BRCA? Melalui kaji selidik, individu yang mempunyai perubahan gen BRCA berisiko tinggi menghidap kanser payudara menjelang umur 70 tahun. Jika anda mempunyai mutasi pada gen BRCA1, risiko untuk menghidap kanser payudara adalah 55% dan 45% jika anda mempunyai mutasi pada gen BRCA2 berbanding hanya 12% bagi mereka yang tidak mempunyai mutasi gen BRCA. Walau bagaimanapun, perubahan gen BRCA hanya merangkumi 6% daripada keseluruhan kes kanser payudara dan kebanyakannya dikategorikan sebagai kanser payudara triple negatif ERPR HER2, terutamanya pesakit yang mempunyai perubahan gen BRCA1. Namun begitu, terdapat terapi khusus untuk perubahan gen BRCA iaitu perencat PARP boleh diberikan kepada pesakit untuk membunuh hanya sel kanser yang mempunyai perubahan gen BRCA tersebut secara efektif. Untuk pilihan rawatan yang terbaik adalah sangat penting bagi doktor untuk mengklasifikasikan pesakit mengikut jenis kanser payudara. Beberapa ujian akan dilakukan untuk mengenal pasti kehadiran protein yang dikenali sebagai reseptor. Kanser payudara terbahagi kepada tiga kategori, bergantung kepada kehadiran reseptor-reseptor tersebut, iaitu kanser payudara reseptor hormon positif, kanser payudara reseptor HER2 positif dan kanser payudara triple negatif di mana tiada reseptor yang dapat dikesan pada sel kanser. Kanser payudara reseptor hormon positif mempunyai reseptor hormon estrogen dan progesteron pada permukaan sel. Bukan sahaja jenis kanser payudara ini merangkul kes kanser payudara terbanyak, malahan ia juga mempunyai prognosis terbaik berbanding jenis kanser payudara yang lain. Bagi kanser payudara reseptor HER2 positif, sel-sel kanser menghasilkan lebih banyak reseptor HER2 pada permukaan sel. Kanser payudara HER2 positif merangkumi sebanyak 15 hingga 20% daripada keseluruhan kes kanser payudara. Walaupun dikenali dengan prognosis terburuk sebelum ini, prognosis semakin bertambah baik dengan adanya banyak rawatan terbaru bagi rawatan anti-HER2. Akhir sekali, ialah kanser triple negatif. Apabila sel-sel kanser yang tidak menghasilkan reseptor hormon ataupun HER2 pada permukaan sel. Jenis kanser payudara ini hanya merangkumi sebanyak 10 hingga 15% daripada keseluruhan kes kanser payudara dan sangat terkenal sebagai jenis yang paling agresif. Kebiasaannya kanser triple negatif sering menyerang golongan wanita yang lebih muda. Secara amnya, terdapat 5 pilihan rawatan. Pertama sekali adalah pembedahan, di mana doktor akan membuang sel-sel kanser bersama dengan ketumbuhan di saluran limfa. Rawatan radioterapi menggunakan radiasi dalam dos kecil untuk membunuh sel-sel kanser, manakala, terapi hormon pula diberikan untuk menghalang perangsangan sel-sel kanser. Seterusnya, kemoterapi menggunakan ubat untuk membunuh sel-sel kanser melalui infusi ataupun pil. Akhirnya, terapi sasaran, iaitu rawatan yang menyasarkan gen atau protein tertentu dan menghalang perangsangan pertumbuhan dan penyebaran sel-sel kanser.
Lazimnya, pembedahan sering disyorkan sebagai pilihan rawatan utama. Namun, kini, kemoterapi dan terapi sasaran juga telah menjadi pilihan rawatan utama yang akan disyorkan kepada pesakit kanser payudara yang sesuai. Pilihan rawatan utama untuk kanser payudara reseptor hormon positif adalah dengan cara memanipulasikan hormon. Kebanyakan rawatan memerlukan wanita untuk mencapai tahap menopause. Untuk kemudahan pesakit, kebanyakan ubat-ubatan di bawah rawatan manipulasi hormon diberi dalam bentuk pil dan suntikan bawah kulit. Pilihan rawatan yang lain termasuk pembedahan dan radioterapi untuk mencapai menopause. Bagi sesetengah pesakit, rawatan kemoterapi masih menjadi pilihan, terutamanya jika rawatan hormon tidak lagi berkesan bagi meningkatkan kadar kesembuhan dan survival. Sejak sedekad yang lalu, kemajuan dalam teknologi rawatan telah banyak membawa impak positif kepada pesakit seperti meningkatkan kadar survival dan kualiti hidup pesakit kanser payudara. Bagi pesakit kanser payudara reseptor HER2 positif, terapi sasaran anti-HER2 seperti trastuzumab, pertuzumab, TDM-1, lapatinib, neratinib, tucatinib, trastuzumab dirukstikan dan marstuzumab telah dibangunkan untuk menyasar reseptor HER2 secara spesifik buat kedua-dua kanser payudara peringkat awal dan metastatik. Penggunaan terapi sasaran ini telah menyumbang kepada penambahbaikan prognosis bagi jenis kanser payudara ini. Terapi anti-HER2 bukan sahaja bantu dalam menurunkan risiko kanser berulang sebanyak 50% buat pesakit kanser payudara peringkat awal, malahan juga melambatkan perkembangan kanser serta melanjutkan kelangsungan hidup bagi pesakit kanser payudara metastatik. Bagi kanser payudara triple negatif, kemoterapi masih menjadi pilihan rawatan utama buat pesakit. Kini, terdapat pilihan rawatan yang lain seperti imunoterapi, di mana sistem imun dimanipulasi untuk membunuh sel kanser bagi sesetengah pesakit. Terapi PARP inhibitor boleh diberi kepada pesakit yang mempunyai perubahan gen BRCA untuk kedua-dua kanser payudara peringkat awal dan metastatik. Rumusannya, kanser payudara terdiri daripada tiga jenis, dan rawatan yang dinasihatkan oleh doktor berbeza mengikut jenis kanser payudara pesakit. Rawatan kanser payudara telah bertambah maju dari masa ke masa, dan adalah jelas bahawa setiap pesakit kanser berbeza antara satu sama lain. Akhir kata, kemajuan teknologi telah menyumbang kepada penambahbaikan dari segi kadar survival dan kualiti hidup bagi pesakit kanser payudara. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman web kami di Malaysian Oncological Society atau di akaun sosial media kami.